satu eh. Nak tambah dia punya. Itu kan ani ini sakak eh, tak sakak apa ni aku ni. Silion. Oh, dia ada ani apa ni level dia ni tau. Normal warna biru. Warna purple rare. Lepas tu yang kuning ultimate. Ada lagi satu warna orange transcendent. Oh, lama lagilah tu. Lama lagilah. So tadi chip tu warna tu warna transcendent. Warna merah ke warna transcendent? Ah, warna merah tu. Chip tu, chip. Simpan dulu sebelum terjual. Eh tapi chip tak boleh, tak boleh simpan eh. Tak nak lep lah, buat lep. Tak boleh simpan, buat lep. Buat lep eh. Ni kan storage, ni mailbox. Oh oh. External component. Tak nak. Boleh lah. External, external boleh. Oh, okay. Kalau filter all as junk, kita boleh pilih mana yang rare tier tu lah. Mm-mm. Oh. Boleh? Rare tier and lower apply. Oh, jual je lah. Tak boleh jual semua ke? Tak, nanti kan mana yang kita jangan tersalah jual pula ni. Tak boleh jual semua. Kau jual ke dispenter? Eh, jangan jual dismantle. Eh, kejap. Eh, tak faham nak dismantle kat mana sebab dekat inventory tak tunjuk pun. Pijit dia altu, dismantle pakai altu. Select as junk. Dia kena select dulu. Aduh, kejap, tak faham. Kejap. Pilih satu item, pijit altu, select junk. Habis tu, hole. Tak faham tak mana. Tak mana tak faham. Okay, sekarang ni nak dismantle tu dekat mana? So, buka menu, okay. Tekan option. Tekan option, tekan weapon. Uh-huh. Mana weapon lah, kat ni contohnya weapon eh. Pergi dekat weapon okay. Sebelah kiri tu ada 3 weapon. Pilih satu. So, nanti dia buka semua oh. Kan. Dia buka semua, okay. Lepas tu kat situ, tap. Katakan yang bawah tu ada dalam 3 segi tu nombor 7 atau nombor 6. Tap R2. Tap je. So automatic dia akan tu. Tapi kalau select bawah sekali tu tulis tau. Kat bawah sekali ada tap. Dia boleh tunjuk kita dekat apa. Macam tap kat bawah sekali tu ada tunjuk. L3 designated all junk. Remove as all junk. Dismantle junk. Ada bagi guide kat situ. Okay ada. Alamak, Ais. Boleh tak? Aku rasa kena macam kau lah, Ais. Boleh? Ais. Kau dismantle oh. Kan? Haa. Ais. Haa. Aku rasa kena macam kau, tersangkut. Oh, tak boleh keluar eh? Tak boleh keluar. Oh, nanti tunggulah siapa Laila. Kita tunggulah lah, start apa? Start mission pergi apa? Teleport. Kena oh? Gerak. Kenapa? Dah sangkut? Tak, saya tengah buat enhance module ni dekat Cilion ni. Oh. Bila pergi buat enhancement dalam ni lalas, nak back tak boleh back. Sangkut macam oh. Tadi Ice Kepal cakap dia sangkut. Tak boleh back. Aduh, tak apa, tak apa, tak apa, tak apa, buat dulu. Skimon. Wuih, 14 lah capacity cost dia.
Oh, okay, dah dari semester semua dah. Lepas tu, bukan tu je yang dekat yang tadi apa, yang belah kanan punya tu, reaktor pun semua tu, bawah-bawah dia pun semua tu, yang tu pun kena, yang tu pun makan makan slot juga. Patutlah. Okay, faham. Patut kita boleh langgar-langgar je. Ni kalau langgar, kalau kita tengah orang mesin langgar, dia tak ambil, maknanya dah penuh tu. Okay, sekejap tengah nak filter semua jadi junk dulu. Lepas tu kan Min, mm-mm, dekat setting apa ni, descendant module kat bawah sekali tu, descendant module, aha, kau tekan kat situ kan, kan ada banyak barang-barang yang kau dapat, chipset semua ni. Okay. Dan guys, ni lah sekali Laila lah kalau tak tahu eh. Tak, Laila dia belum boleh buka lagi. Dia belum buat apa nama, yang machine training tu. Dia dah buat, boleh buat, boleh dapat. Tadi saya dapat ni selepas dah dapat buat machine training dengan robot tu. Lepas tu yang lawan dengan apa nama tu, yang giant besar tu, apa nama? Lepas tu boleh buat yang ni, modul ni, modul. Laila belum, sebab dia belum buat lagi. Kalau pening sangat kan, tak tahu apa nak pilih, dekat belah kanan atas tu kata equip recommended module. So tekan tu je, dia akan susunkan semua yang paling baik, yang terbaik lah. Ya, ya, recommended apa, sort ke? Tak, maksudnya bukan bukan kat sort, dekat atas tu, dekat belakang atas kita dah, kita punya slot untuk pakai kan. Lepas tu kan atas tu ada rename, oh, module. Saya tak boleh buat sekarang. Saya masih lagi dekat dalam ni sangkut. Kena tunggu apa? Oh, okey. Kena tunggu start mission baru boleh saya tengok kat inventory sana untuk set punya apa, recommended item tu apa, recommended module. Kena tunggu Laila kejap. Macam kau tadi sangkut, kena tunggu. Okey. Dia gerak tu. Dia tak gerak, saya pun sangkut kat sini. Tak apa. Okey ah. Tak apa, tak apa. Kita buat mission. Biar je. Biar. Oh. Kau biar, kau pun tersadar juga, tersidai juga ni. Tak, aku tengah buat benda lain. Aku ada benda memang buat. Aku buat benda lain, tapi kau pusing-pusing sipu je lah. Aku tengah sibuk tengok buat belik-belik semua. Amin dapat belik-belik lah, tak dapat. Dah tersidai kat sini, tak boleh nak gerak. Dah tersidai. Tak apa. Kena sidai kat sini. Tak apa, tunggu sampai kering eh, sidai eh. Itulah masalah, kering besok pagi.